Assalamualaikum dan selamat petang. Kali ni kita nak buat soalan nombor 5 daripada latihan intensif 8.2. Okey, ada gambar rajah di sini. Gambar rajah itu, okey, cik-cik baca soalan dulu. Rajah di sebelah menunjukkan lakaran sebatang sungai. Lebar sungai itu ialah 40 meter. Jadi inilah tebing sungai. Tepi ni yang garisan ni tebing sungai. Lebar sungai 40 meter. Jadi di sini 40 meter. Dan had laju arus mengalir ke hilir. Okey, jadi air itu mengalir daripada kiri ke kanan. 1.8 meter sesaat. Jadi Hamid ingin mendayung perahunya dari P ke R. Okey, dia nak pergi P ke R. Tetapi perahunya telah dibawa arus dan berhenti di Q dalam masa 12 saat. Hitung laju Hamid mendayung perahunya. Okey, jadi Hamid nak mendayung perahu dari sini-sini. Tetapi seperti biasa, jika kamu mendayung pada arus sungai, dia tak boleh pergi. Kecuali kalau kamu ada bot ataupun bot yang betul-betul berinjin. Eh? Jadi kalau setakat mendayung, kamu akan dapati kamu akan pergi ke arah sana. Siap-siap pergi terus ke sana kalau tak pandai mendayung. Okey, jadi diberitahu bahawa ini 40 dan ini 70. Jadi berapakah jarak P ke Q? Kita perlu tahu yang itu. Jadi untuk yang itu, di sini 40, di sini 70. Jadi yang jarak sebenar ini, yang laluan dia itu dalam masa 12 saat itu ialah 40. Jadi kita kata PQ kuasa 2, 40 kuasa 2 tambah 70 kuasa 2, dan jadi PQ lah punca kuasa 2 bagi jawapan yang kita cari tersebut. Jadi 40 kuasa 2 tambah 70 kuasa 2 dan di punca kuasa 2 dari jarak yang dilalui Encik Hamid ni lah 80.62 meter. Okey, jarak sebenar dia. Jadi 80.62 meter. Okey, sini 80.62. Okey, jadi kemudian hitung laju Hamid mendayung perahunya. Okey, jadi mendayung perahu tu daripada sini ke sana lah. Dia nak dayung ke sana. Okey, berapa kelajuan dia tu? Kita perlukan kelajuan-kelajuan yang arus, kelajuan arus daripada sini ke sana dah tahu. Kelajuan sini yang kita tak tahu dan kelajuan ni kita boleh kira. Jadi kelajuan ini adalah dalam masa 12 saat. Jadi kita dapat 80.62 bahagi 12 untuk tahu kelajuan sebenar perahu tersebut. Jadi 80.62 bahagi 12 dapat kelajuannya 6.72 meter sesaat. Okey, jadi disebabkan kita dah tahu kelajuan sebenar 6.72 meter, kelajuan sini ke sini ialah 1.8 meter. Jadi yang ini kita tak tahu lagi. Kita perlu dapatkannya, iaitu menggunakan Pythagoras Theorem sekali lagi, iaitu 6.72 kuasa 2. Jadi untuk dapatkan PR, jadi PR kuasa 2 sama dengan 6.72 kuasa 2 tolak 1.8 kuasa 2 dan dipunca kuasakan jawapan tersebut. Jadi 6.72 kuasa 2 tolak 1.8 kuasa 2 iaitu dapat 41.91 dan punca kuasa 2 ialah 6.47. Jadi 6, jadi PR ialah 6.47 meter sesaat.
saat. Jadi inilah kelajuan sebenar dia mendayung. Jadi cikgu terangkan sekali lagi, ini kelajuan. Jadi dalam, kalau kamu nampak ini, kamu kena hafaz sikit apa-apa formula yang dia perlukan untuk mencari kelajuan ini. Yang ini adalah panjang ini, yang di sini 1.8 dan sini ialah 6.72. Okey, jadi inilah kelajuan dia mendayung. Dia mendayung ke daripada P ke R, dia disebabkan arus dia membawa ke arah sana. Jadi kelajuan dayungan itu dah menjadi 6.72, lebih laju daripada yang dia sebenarnya mendayung. Okey? Jadi disebabkan oleh arus. Alright. Okay, assalamualaikum.